กูมีเดนเนลนี่นี่นี่ไอ้ยังไม่นี่นี่เกินสิเกินสิยืนตีนบ่มป่าป่าเดี๋ยวจริงดับเบิ้ลคิลไนท์อัลตร้าคิลมิชชั่นอะคอมพลิชMission accomplished.Finisto, dude. Finisto. Finisto, finisto. Double kill. Headshot. Where? Bas. Gas, gas, gas. A bomb has been planted.Accomplished. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Gas, gas. Did you make?
Bagai juga weapon. Oh good. Ready? Headshot. Nice. Ready? Oh lama. Mari bottom, mari bottom, mari bottom. Nampak, nampak apa kau? Tak. Oh lama. Kalau boringnya babi. Si asal apa? Dah boleh lah. Main shot me. Bos. Bos. Ha? Shot me. Apa yang shot me? CS. Alah. Top. Watch. CS apa bos? Apa yang CS? Download lah.
Jagi lah, aku dah dulu. Main shockmash lah. Ayah aku nak keluar, nak buat makan ni, aku dah balik. Belum keluar, aku dah loot. Serius lah? Ya. Yeah. Victorious.